Mari kita datang ke Philips Easykey Global Product Launch. Dekat sini pertama kali Philips akan launchkan 7 model yang baru untuk $7. Selain daripada face selalu kita tengok face fingerprint password, ada satu lagi features yang sangat menarik di mana akan menarik perhatian ramai dan kegunaan yang sangat baik, iaitu guna pau untuk bukakan pintu. Jika tahu lebih, ikutilah TikTok kita. Kita akan lebih tolong features yang menarik kepada anda. Nama saya Kini, Smart Erection Consultant. Anda